Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Nexon Noise from Nandalia Remix.
Buat kamera sekali lah, tengok dah. Budak tu memang kuat menganyi sikit. Dia barang tu boleh tak. Kelas tak elok lah waktu tu. Boleh kalau aku berlumba lah bini aku gantai untuk buang. Bapak aku dah becik. Dia aku marah. Kau kena dua.